Uh, turun bawah lagi uh, Kasi uh, Yang ini doktor saya tak habis Buat lagi It's okay It's okay Turunkan je It's okay Saya pun tak expect You habis buat dah hari ni Kalau you dah habis ha. buat je Saya boleh bagi A terus Dah hari ni uh, Turun <laughs> bawah lagi ha. So you dah cerita ini Pasal sahaja, dah lecil, Pasal you trend follow. Okay Alright Sebelum masuk So sekarang ya, Ini ni Apa saya kata tadi Cerita pasal Malaysia e-commerce Cerita pasal trend Cerita pasal economic impact Ya yeah? Lepas tu baru cerita pasal however. Okey, jadi dia kena apa? The bridging between paragraph tu kena cakaplah however. Due to the pandemic, The, the trend, the e-commerce trend Has been affected Baru cerita sikit, sikit saja cerita Pasal covid dan dia punya impact Kepada e-commerce tu, lepas tu Cerita balik pasal the direct impact tu. Tapi you have to remember Ini introduction, meaning you jangan Cerita panjang-panjang, you ambil the Small part saja, dalam literature Review nanti, barulah you cerita Dengan panjangnya, introduction ni Kita nak menarik minat orang Apa, untuk baca kita punya kerja tu Bila, kita, jadi kita kena letak statement yang uh, menarik perhatian oh okey so maksudnya sebelum ni uh, e-commerce ni biasa-biasa je kat Malaysia tapi semakin popular lah tiba-tiba boleh jadi pandemik rupanya oh sekarang trend dia tak dah jadi luar biasa everybody apa uh, nama dah uh, nak buat e-commerce Sampaikan kalau dulu fashion fashion saja produk-produk retailer saja now even it, it even involve fresh food retailing ha macam tu tapi itu you tulis dalam bentuk uh, yang tidak terlalu panjang. So introduction should not be more than one page. Okay. Okay, so you kena pandai susun ayat kat situ yang menyebabkan bila baca tu, oh saya tertarik nak baca literature review. What is going on? Ha, daripada lepas kita baca introduction tu, baru kita baca what is actually going on. Ha, itu dia, you all belajar kan technical writing? I know you have learned Sepatutnya dalam syllabus dulu ada technical writing. So, tak ingat ada berubah-ubah syllabus ni. So, dulu ni ada technical writing. Technical writing ni sebenarnya kenapa? Okay, saya nak tanya, nak bagi tahu you satu benda. Kenapa kamu kena buat uh, apa assignment uh, penama tu uh, article writing? Yes. Salah satu keperluan yes. untuk uh, operation executive, operation yes. manager, you mesti ada kebolehan untuk Meriport keadaan sebenar, melaporkan keadaan sebenar di dalam production. Kamu buka operator tau. Operator kita bagi lima, dia terima lima. Kita bagi dua, dia terima dua. You tak boleh tanya kat dia, kenapa kemarin saya bagi lima, kenapa hari ni saya bagi dua. Dia tengok je you. Macam dia tengok je you. Kelipok-kelipok. Orang boleh kata kelipok-kelipok. Maksudnya mata dia kelip-kelip je. Dia tak tahu, tapi bila kamu dapat sesuatu macam tu, as and operation management punya graduate, you should be able to tell that the reason I give five today is because this, the reason I give two the next day is because of this. So you need to be able to report that. Bila ada reject dekat production, bila ada reject dekat, dekat uh, quality, bila ada reject dekat uh, purchasing department, you need to be able to pull out all the data and you need to be able to precisely, accurately, and eloquently write about your finding because that will be part of the operational report. Itu sebenarnya exercise ni tujuan dia. Okay? Tapi kalau kamu nak menulis operation pun samalah lah. Bila walaupun kamu jumpa reject, kamu tak terus tulis satu uh, kosong. Reject hari ni ada lapan. Uh, dia punya bos pun tanya. Ah, uh, reject apa yang apa ni? Ha, you see, that's why ada introduction dia tu. Introduction uh, proses ini telah berjalan dengan mesin baru selama tiga hari. Sepanjang tiga hari kami telah mengumpul beberapa data. Daripada data ini telah didapati terdapat reject di setiap batch. Contoh, ha, itu cara dia kita mereport. That's, that is why you are doing this article writing. You need to be able to write the report. Okay? So Casey punya approach ni dah betul dah. Cuma uh, introduction tu biasalah you, you ubahkan macam mana saya cakap tadi. So kalau lah Casey adalah production executive saya, atau operation eksekutif saya datang nak report tentang uh, quality defect di dalam part A. So kena cerita sikit part A tu apa sebenarnya kan? Part A ni uh, sebenarnya kita fokuskan reject di dalam production ke atau reject dekat incoming raw material. Siapa yang bertanggungjawab? Apa impact reject ni? Disebabkan reject ini maka production telah menghasilkan 2% reject setiap satu batch. Ha nampak tak? So it has to connect from one to another. Itu maksudnya bridging So bila you buat bridging tu, kat sinilah you nak emphasize apa masalah sebenar. So that is why saya kata mulakan dulu dengan kat introduction tu, mulakan dulu dengan cerita pasal Malaysia e-commerce trend. Sebenarnya sebelum COVID-19, Malaysia e-commerce trend ni Lazada dengan Shopee je. Saya nampak you mention Lazada dengan Shopee. Ha, be careful lah kasi Kesin. Lazada dengan Shopee tu bukan e-commerce trend. Dia hanyalah e-commerce platform. Jangan confuse. Ha, oh, data, remember, operation manager kena letakkan maklumat-maklumat yang tepat. So, you need to know what you are writing in this article. Sebab saya akan baca word by word. Ha? Jadi, kamu kena pastikan betul tu. So, kalau kata yang nak tulis banyak pasal COVID ni, ini patutnya ada di dalam literature review. Dalam, ha, ini, ini ini bagus ni. Ini bagus. Nampak dah ni? Uh, due to curfew procedure in certain area, the physical closure of stores and social distances, uh, distance measure have prompted uh, consumer to increase online purchase. Ini yang statement yang memang patut ada di dalam introduction. So you got a very good point over there. Okay? So, this will indirectly. Ha, uh, this, jangan cakap this will indirectly. Sebab benda tu dah jadi. So, apa yang you kata? This could be the reason why there is an acceleration in the growth of e-commerce market in Malaysia. Maksudnya, you suggest. This might be the reason. Selepas so, you dapat nanti, lepas you hasilkan dapatan, you dekat conclusion nanti, barulah you you akan conclude balik. This has proven that the, the, the COVID-19 pandemic actually positively increase the growth of e-commerce market in Malaysia. Macam tu. Okay? Uh, Kasim follow tak saya cakap apa? Okay, Dr. Faham Pak. Okay. Alright. Yeah. So, dekat literature review, make sure you ada a few mm, a few item ataupun a few parameter that you want to discuss. Satu is COVID-19. Satu is Malaysia, apa tadi, a business growth. Kalau you nak cakap pasal retailer saja, therefore point dalam literature review tu kena cerita sikit pasal Malaysian retailer. Apa GDP impact of this retailer, this e-commerce punya businesses kepada ekonomi Malaysia? Benda-benda macam tu lah. Okay, ha, nampak dah tu. Nampak tak? Ya, according to survey, banking payment, payment cards are the most preferred payment. Ha, ni ni cerita pasal payment pula. Apa kena mengena payment tu dengan e-commerce tu? Kena bridging yang betul. Kena sambungkan benda yang betul. So, kena susun dia elok. Pastikan kita tahu literature review ni saya nak sentuh apa dulu. Lepas tu saya nak sentuh apa dulu. Lepas tu saya nak sentuh apa dulu. Bila kita tulis literature review, mulakan dengan topik yang paling besar. So, topik yang paling besar adalah Uh, apa tadi e-commerce uh, e-commerce Malaysia e-commerce. Lepas tu kecilkan sekali uh, kecilkan sikit. Okey Malaysia e-commerce yang paling besar uh, itu awan dia cloud dia yang paling besar. Bawah dia you nak fokus pa pada retailer. So, so retailing and e-commerce. Ha macam tu. So lepas tu nombor uh, 3.0 poin cakap pula impact of ha uh, uh, impact of retail. Dalam dalam e-commerce tadi dalam part e-commerce tu dah cerita dah impact of uh, economic uh, economic impact of e-commerce to Malaysia. Sama juga dalam retailer ni. Economic impact of a retailer ha? macam tu. So dalam tu dia cerita dah. So ada dua dah. Ada dua paragraf besar lah. Okey. Lepas tu paragraf ketiga kena bridging dia. Baru cakap. However in 2020 uh, apa tu the, uh, due to COVID-19 uh, pandemic The trend has finally changed. Ha, baru cerita sikit pasal uh, COVID-19 ni. Lepas tu dalam paragraf cerita yang you kata tadi ni tentang COVID-19. Lepas tu barulah the next one will be cerita pasal COVID-19 and e-commerce in Malaysia. Macam tu. Faham? Terima okay, ya? kasih. Faham, Doktor. Ha, okay, apa lagi nak tanya? itu sahaja kau nanti ada apa-apa saya tanya dekat okay. okay so selagi tak submit eh uh, tak yeah, apa nama selagi belum submit ini individual assignment uh, do uh, take the opportunity during the class sebab kita kelas kita sekarang kita fokus uh, isu lah so do take the opportunity during class to ask me question uh, to improve your apa tu individual assignment ni okey kamu kena dapat skill tu. Skill ni saya bagi kamu lecture pun kamu tak akan dapat. Kamu kena buat. Barulah you dapat skill tu. Ha? Dalam literature review ni pun sepatutnya kamu boleh tunjukkan pelbagai graf untuk memudahkan kamu menerangkan your point. It's easier for you to point out the points if you have graphical uh, information and things like that. Eh kat literature review lah kita buat. So hadapatan daripada literature review tu barulah masuk dalam uh, result dan juga discussion. Now ada dua cara. Sama ada daripada literature review terus masuk discussion ataupun daripada literature review masuk ke dalam result. Lebih teratur kalau masuk dalam result. Result tu so dalam result tu apa? Buatlah table yang menunjukkan bila kita extract semua ni kita dapati ini adalah elemen-elemen uh, ini adalah impact. So impact satu, impact dua, impact tiga, impact empat, uh, impact lima. Ada lima top impact yang kasi dapat daripada setelah review artikel ni. Daripada lima impact tu, so ceritalah siapa yang dapat, boleh buat table. Ya, boleh buat table. Waktu dari situ tunjuk daripada mana you derive lima major impact ni. Ya. Dan lepas dapat result tu, masuk dalam discussion, setiap lima impact tu, huraikan dia. Satu, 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 satu. satu. Lepas tu, dekat dalam conclusionnya, ha, conclude je lah lima impact tu. Uh, lima impact tu. That's it. Yang penting kalau you buat literature review dengan menyeluruh Barulah result you, discussion you dan conclusion you akan cantik Kalau setakat tengok tiga paper, dua paper tu uh, Memang tak ada apa dah nak bagi markah pun susah So read as many as possible Saya ada satu orang student eh Tapi bukan dalam kelas ni uh, Dia final semester lah duk buat final, Oh bukan dia semester enam uh, uh, Tengah buat final apa research method Ya yeah, saya first time ni eh, saya jumpa student undergrad yang buat literature review untuk project final final untuk final year project dia secara uh, student post grad buat. Dan saya surprise sebab student lelaki. Selalunya student perempuan yang teliti-teliti ni tapi first time eh selama saya dah mengajar beberapa belas tahun ni, belas tahun dah saya mengajar. Lama dah saya mengajar. Uh, this is the first time saya jumpa seorang student undergrad yang approach literature review dia sama level dengan orang post grad. So I'm very happy and very uh, excited nak tengok macam mana dia carry out. Uh, dia punya uh, FYP sebab nampak dia lain daripada orang lain. So uh, what he did was uh, dekat dia punya literature review tu mula dia buat table dulu. Daripada table tu dia senaraikan setiap satu research orang apa research setiap satu tu research orang masing-masing. Contoh Kasih mungkin tengok pasal economic impact. Saya mungkin tengok pasal social impact. So dia dia cari information tu daripada uh, setiap artikel dan dia presented in the uh, table form. So daripada situ dia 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 sekakanlah okey ini Uh, ada ada semua sekali ada banyak tapi yang paling ramai orang sebut adalah pasal economical and social uh, impact jadi dia nak fokuskan kepada dua isu ni so dia time discussion apa semua senang nampaklah oh very easy dia dia, dia capture dua tu yang dia fokus dan dia bila dia buat macam tu dekat result dia Uh, memang very jelas lah oh the reason dia choose dua ni sebab dia dah buat proper literature review so jangan malas jangan cari jalan mudah oh uh, saya buat lima sudahlah uh, lima ni pun rasa macam banyak uh, awak dah rasa banyak kan tapi impact dekat you punya uh, article writing the content part tu uh, not really. So uh, baca tajuk ni tajuk ni adalah tajuk yang paling hot sekali antara yang paling hot sekali sewaktu pandemik ya. Ah uh, you boleh pilih retailer, you boleh pilih banyak industri you boleh pilih Industri is to you. Waktu you baca tu kalau you tengok oh banyak artikel pas, cakap pasal fresh produce lah. Bukan retailer saya nak ubah. Nak buat fresh produce. Tak apalah. Then buat tukar je lah. Uh, uh, lepas e-commerce tu instead of buat retailer tulis lah fresh producer. So impact of uh, it, uh, impact of uh, fresh producer to our economy yang macam tu. Follow tak kasih? Ini bukan untuk kasih tau. Ini the whole class. Yeah, so the whole class uh, Ada apa-apa soalan tak? Kasing good job uh, a, uh, You are on the right track already Ya, yeah? Cuma nak betulkan Nak, nak apa nama kata nak, nak pastikan bahawa You know Content tu betul uh, Make sure apa Focus tu betul And things like that Okay thank you Rota Okay Kasing Okay next one Next yang nak tunjuk Come on cepat-cepat Jangan buang masa ada draft dulu pun tak apa. Next. Takkan tak ada seorang buat draft pun. Don't waste time. Siapa lagi nak tunjuk dia punya? Ataupun nak cerita pasal dia punya isulan projek, uh, apa yang dia dah buat. Boleh. Anything about your assignment. So hurry up nah siapa ada? Tan? Tan Yiru? Wewe? Dah ada buat belum? Uh, saya dah buat. Saya nak check uh, tapi nak uh, sedikit time boleh ya? Apa tu? Wewe cakap apa tadi? What do you say? Uh, saya ada draft nak tunjuk. Tapi hmm. nak ke, uh, nak sedikit time untuk. Uh, Wewe nak, nak, nak type ke? Uh, Have you have you read write up the the draft of it? Yes, yes, yes. Ah, then just yes, share, no problem. Just yes, share. Oh, okay, okay. Just show, just show. Don't don't worry about it. Memang tak ada yang betul pun lagi. Okay, you share? Oh. Hmm, banyak hmm. Wait, wait, what? How does Malaysia service set the first during the pandemic? Okay. okay sama case juga wewe ah uh, the introduction part instead of uh, uh, instead of uh, starting with the coronavirus uh, portion you start with the service sector dulu wewe can you hear me can we ah cuba cuba wewe uh, turunkan bawah lagi Okey, itu yang apa poin-poin yang uh, Wei uh, Wei nak nak nak, nak ni kalah ha. Okey. Uh, kenapa ada innovation tu? Uh, what uh, apa yang Wei Wei plan nak nak letak dekat situ? Ah, uh, itu ya uh, uh, ini ini poin-poin punya uh, saya tadi tengah uh, you cakap kan lokasi punya kena letak. So I put punya because uh, saya tak ada ada innovation. You tak ada apa? Uh, title. Ada saya ada innovation during pandemic. Your title. Uh, yeah, you yeah, title yeah. You. Uh, can, can I have a look at your title? Uh, the pan ini. Uh, doctors. Uh, doctor. Ada tulis. Uh, innovation during pandemic. How does Malaysia service sector fare uh, during uh, the pandemic? Okay, okay, alright, okay. Uh. so now come back introduction, do. So should I okay. uh, uh, Apa uh, Wewe kecilkan sikit uh, the, the page tu Supaya saya boleh nampak daripada awal Okay, uh, turun, turunkan, turunkan sikit. Uh, tak, tak, uh, sorry. Naikkan, naikkan, naikkan sikit. Okay. So, wewe actually ni dah ada buat kat bawah tu eh. Dah berapa? Dah enam buku surat dah. Okay. Okay. Can you slowly roll down? Saya tengok apa lagi you ada kat bawah tu. Slowly go down. Okay. Okay. Naik-naik. Okay. Oh, yang itu boleh letak? Boleh, boleh. This one very good. Itu yang saya kata infografik tadi tu. So, infografik kena ada. Okay. Okay. uh, itu uh, untuk itu literature review saya nak uh, list up semua itu ah uh, transportation ah uh, professional education itu uh, nak tulis ah. Uh. Yes, okay. Itu soalan yang saya nak dengar. Okay, tak apa. Turunkan lagi. Saya nak tengok ni. Okay. Okay. Hmm? Naik, naik, uh, turunkan lagi. So baru sampai uh, sini sinilah profesional okay, okay, Alright, naik atas. Ah, uh, naik gambar infografik tadi tu. Okay. Sekejap saya besarkan. I'm supposed to be able to do this but tak boleh rupanya. Okay. ah, uh, Weiwei -wei besarkan the, the screen. Saya nak tengok konten tu. Apa? Besarkan screen tu. Oh. Okay, okay stop. Dah, dah, dah. dah. Okay service producer index, transportation, mm. professional, education, accommodation. Okay, cuba tengok yang mana yang paling besar sekali. Cuba tengok yang mana paling besar sekali. The 105.5 tu is apa? Producer index ya. Ada tak ya uh, GDP uh, sumbangan kepada uh, apa ke sumbangan kepada kalau saya tanya you dalam banyak-banyak service producer ni kan. Which one hmm. yang paling ah uh, yang paling ah uh, uh, penting untuk Malaysia. Can you answer? Uh education and health. Education and health based on dia punya apa? Based on. Dia kena mesti ada sebab kenapa dia yang paling penting. Bila kita kata makin penting tu bukannya uh, from our personal point of view tau. Biar saya kata mana yang lebih penting tu maksudnya from the economical perspective Boleh jawab tak? Ah, uh, okay. Oh, okay. So, sekarang ni this is what you do. Okay, uh, we we catat nah. Eh? Mula-mula sekali kat part introduction tu you cerita pasal semua types of apa? Uh, consumer. Okay. I mean semua type of service provider ni. Service producer ni. So cerita serba sikit lah. Okay. Lepas tu bila you dapat dah uh, service provider yang banyak-banyak ni uh, choose yang mana yang important. Maksudnya okay. daripada situ for this article scope-nya for this article so you kena ada letak ayat lah kat situ. For this article kena tulis dekat situ uh for the uh, however for the purpose of this uh, uh, article review uh, the focus will be mainly on contoh uh, in transportation and education because uh, these are the two sub sector of service producer that have the highest GMP, contribution to uh, Malaysia GMP, for example atau Mungkin selepas hidup baca-baca-baca you nampak macam oh ada banyak innovation berlaku dekat education dengan uh, dekat uh, apa nama tu uh, bawah lagi ada apa Selain daripada uh, bawa real estate langsung tak ada apa-apa okay? ah uh, maybe ha maybe dekat apa dekat uh, education and information and communication So kalau uh, ada, you boleh justify kenapa you nak pilih uh, you, ataupun daripada literature review you, you nampak education dengan information technology yang paling banyak uh, berlaku innovation during the pandemic. Then you fokuskan the write up tu lepas pengenalan uh, paragraf pertama tu, you fokuskan kepada dua sektor ni, sudahlah. Okay. Ha, okay, tapi you kena justify kenapa? Sebab so, saya akan kena tanya kenapa you pilih dua ni? Maksudnya you kena justify why? Selalunya kita lihat macam tu lah sama ada economic impact ataupun dia lepas kita buat literature tu kita tengok oh sebenarnya innovation ni banyak kat education dengan information sector je. Real estate tak ada apa pun. Uh, art entertainment tu adalah sikit uh, contoh macam tu so you can you can you can boleh lah dua ke tiga jangan lebih daripada tu bila lebih daripada tu nanti you punya artikel scope tu jadi besar sangat bila besar sangat nanti you melilau lilau bila you tulis tu Nanti lagi banyak hmm, salah yeah. daripada betul. Ha? Huh? So, fokus ber, fokuskan part yang memang berlaku innovation dalam subsektor tu. So, pilih dua atau tiga saja. Okay, okay. Faham. Okay, ya? Yeah? Ha? okay, okay. Boleh nak? Ha, lepas Boleh tu be. buat sama Sama yang macam Kasim buat tadi tu Kasim punya okay. example tu dah tunjuk sangat uh, Good uh, approach already So buat the same thing So saya tak nak repeat lah ha. So the same thing yang saya beritahu kat, kas, uh, kat Kasim tadi uh, lah the, the same thing that is applicable to you And to the rest of the class also Okay, okay. Alright Thank good you. Most welcome Okay lepas Wei, siapa pula? Next Yeah Ya, ada soalan berkaitan dengan sama Islam. Ah, oke. Okay. Um, uh, uh, kita kena buat uh, interview question, question kan? Yes, correct. Kena tunjuk tunjukkan doktor. Dulu yeah. baru kita kontak orang tu ke? Ah, uh, tidak perlu. Uh, kalau you nak tunjuk, you boleh tunjuk. Kalau you nak proceed saja pun teruskan. Tak ada masalah. Uh, Doktor, sekurang-kurangnya berapa soalan kena prepare? Itu yeah. tak boleh jawab sebab soalan itu bergantung kepada apa yang you nak tanya. So kalau you tengok, oh. tengok sendiri, apakah you tengok sendiri, apakah apa information yang you perlu dapatkan daripada dia untuk membentuk you punya assignment tu. So kalau assignment tu uh, so, boleh dihabiskan dengan 30 soalan. 30 soalan lah kalau tak cukup, waktu time you tulis tu jawabnya you oh. kena pergi interview for second time lah. Oh, okay, okay Faham, hmm. faham Okay Okay, faham, right. thank you Ya, yeah, welcome uh, Nur Liana, kenapa hantar mesej uh, privately ni? Uh, Liana, uh, cerita kat saya apa masalah Siti Nur Liana, saya tak mau jawab privately Saya nak jawab dalam kelas Nur Liana, where are you? Mana Nur Liana? Ni Siti Nur Liana saya you, you send me a private message. Tak ha, cakap saya okay. nak cakap dalam kelas sebab orang lain boleh benefit kalau saya jawab ni you dengar you seorang-seorang je tahu ni. So, apa soalannya? Eh uh, saya tanya tadi macam Kasim tu kan tajuk dia apa tadi tajuk dia? Uh. <laughs> Pastu doktor bagi tahulah yang macam kita kena cerita yang uh, ambil point macam saya tajuk saya agricultural issues uh, agricultural so issues and challenge in sustainable agriculture hmm, um, so Among padi kan? farmers in malaysia maksudnya okay. so saya you fokuskan dekat focus sustainable you? focus you adalah padi farmers Okay padi farmers dan dia punya uh, sustainable practice nah, itu dua fokus utama dia so sekarang dalam dia mengamalkan PD, sebab awak dah awak dah pilih sektor dah ni dah pilih sektor sektor awak dah uh, padi farming So sustainable agriculture practice kena ceritalah apa benda sustainable agriculture practice tu lepas tu daripada banyak-banyak sustainable agriculture practice tu uh, berapa banyak yang diamalkan oleh paddy farmers uh, so issue dan challenges kalau uh, ada dua satu issue dan challenges setelah dia mengamalkan sustainable practice satu lagi issue dan challenges kenapa dia pilih untuk tidak mengamalkan beberapa elemen macam tu So mula kan mula-mula sekali tulis pasal pedi farm pada bukan pasal pedi farm pasal pedi punya sektor ni. Sektor penanaman padi hmm. di Malaysia ni yang melibatkan berapa orang apa GDP-nya berapa menghasilkan uh, apa uh, content apa menghasilkan hasilnya seberapa banyak and then baru masuk kepada sustainable practice. Apa maksud sustainable practice? Apakah yang dimaksud, apakah elemen-elemen dalam sustainable practice? Sebab tu paragraf ketiga pula sustainable practice dan paddy farmers. Ha, ceritalah ini yang paragraf tu yang penting sebab awak nak kena highlight apa sebenarnya yang berlaku di kalangan paddy farming community di Malaysia bila melibatkan uh, sustainable agriculture practice ah ha, lepas tu barulah awak kat ha, dekat situ yang paling panjang nanti akan ditarik keluar adalah literature review akan itulah akan yang part yang last saya sebut tadi tu okey tak iana okey betul okey nak ha memang okay. so bila iana tanya dekat sini kawan-kawan lain boleh tahu juga okey ada soalan lagi tak Okey, ya, Ana dah okey ha? lah. Boleh tutup kes ke? Nak tanya apa? Tanya. Boleh tutup dulu sekejap. Sekejap saya tengok balik. <laughs> okey. Ha, lepas tu buat draft dia. Buat draft dia. Buat draft dia nanti dalam kelas boleh tunjuk. Okey, doktor. Okey. Okey, next. Siapa lagi? Ambil heroin je semua mana hero ni? Sekejap nak cari hero. Siapa yang saya nak cari mangsanya? Sekejap. Ah. Shukri. Shukri. Shukri ada situ tak? Shukri. Oh, mak Shukri. Tetapnya huk dulu dah. Ni on saja ke ni dia pergi mana dah? Shukri? Ha, ada. Ha, ada. Jawab ah uh, uh, Shukri punya tajuk apa? Cerita sikit apa yang Shukri buat? Oh Syukri tak sihat. Okey Syukri direhatkan. Jangan lari pula duduk situ. Sebab kita uh, pindah kepada yang lain. Ha, kita pindah kepada Syawal. Syawal. Ha, ni bulan Syawal eh, ni. Syawal. Ya betul. Ha, Syawal jawab sementara uh, bersempana dengan bulan Syawal ni. Ha, Muhammad Syawal sila jawab. Apa Syawal tanya Syawal, Syawal, Apa yang Syawal nak tulis? Ha, apa? Syawal tak start lagi betul. Ha? Apa benda? Ya, belum start. Satu pun tak start lagi. Tak lagi. Allah, sabar je. Siapa lagi? Any any boss? Firdaus? Firdaus Osman ada dah start belum? Kamu jangan lambat-lambat. Ya. Kamu bukannya profilik writer. Sekejap lagi kan tunggal langgang semua benda. Lepas tu hilang 30 markah. So mulakan dengan cepat. Lagi cepat kamu mulakan. Lagi cepatlah kamu boleh tunjuk. Lagi banyak improvement kali kamu boleh buat. Lagi tinggi markah. Firdaus. Muhammad Firdaus Osman. Oh, Firdaus. Hilang dah. Mana dia? Ya. Yeah. Uh, ada doktor. Saya ha. uh, ni pasal laptop saya problem sikit uh. uh, lah. <laughs> ha, tak uh, apa. Boleh dengar ni. Ha, uh, Firdaus dah ada uh, mulia uh, sikit belum? Uh, saya tak mulia lagi. Cuma saya masuk ni nak cari idea lah, macam mana lupa buat pasal macam saya tak food security. Uh, tak mulia juga lagi? tak mulia lagi pasal tengah ah, saya idea. Tak uh, food security doktor. Ha, full security paling berlambak benda untuk ditulis. Hmm. Kalau tak jumpa tu memang masalah lah. Anyone? Ketua darjah kamu ke mana? Haikal? So tak start lagi. Haikal Hakimi? Haikal Hakimi dah start belum? Ya? Yeah? Haikal? Are you there? Ha? Tak dengar apa pun? Ya, doktor. Ya, yeah, ada dah start belum? Haikal, dah ada start belum? Putus-putusnya. Haikal duduk kat mana ni? Duduk kat UUM ke duduk rumah? Hai kau duduk kat UUM kau duduk kat rumah? Em doktor. Kau belain kamu very bad. Kena kata tu. Apa tu? Putu kata. Tak dengar apa kan? Putus-putus teruk. Anyone else yang nak tanya? Tanya sekarang. Uh, okay, siapa tanya ni? Nurul Afiqah. Nurul Afiqah tanya kiranya introduction tak lebih satu page bukan. Introduction ni kalau kamu punya scope dah jelas, satu page tu dah cukup dah lah. Kalau kamu punya scope besar sangat, dia akan jadi lebih daripada tu. So maksudnya apa? Tak kisah kalau kamu nak letak lebih daripada satu page punya. Tapi jangan lupa satu benda lah. Kalau introductionnya satu page, literature reviewnya sepatutnya 5-6 kali ganda daripada introduction. Faham tak? So that is the indi, an indication sama ada kamu punya scope tu betul ke tidak, apa kamu punya direction of the article tu betul ke tidak. So kalau Nurul nak tulis introduction dua muka surat, literature review lima muka surat, tak ada masalah. Tapi introduction tak bolehlah lebih daripada literature review. Literature review tu adalah ulasan kritikal semua artikel yang you baca. So sepatutnya baca dengan banyaknya. Okey ke Nurul saya menjawab ke soalan awak tu? Mana Nurul Afika? Nurul, Nurul, Nurul. Nurul Afika. I can't see Nurul Afika. Where is Nurul Afika? Nurul Atika dia Nurul Afika. Saya jumpa. Ha tu, Nurul Afika. So Nurul Afika, did I answer your question? Okey tak? Saya tak dengar. Saya punya line okey je. Okay. Anyone else? Okay, uh, Nurul Natasha Dia tanya ni, artikel nak 4 tahun Latest kan doktor, yang relevant Okay, macam ni Kalau kita bercakap pasal uh, Apa nama tu, uh, food industry Pasal food security Pasal e-commerce Pasal teknologi Pasal covid, ada sikit perbezaan Kalau you tajuk lain Yang selain melibatkan covid tu 5 tahun yang kebelakangan ni Dah okay, ha? 5 tahun Bukan 4 tahun, 5 tahun tetapi kalau you bercakap pasal COVID, artikel yang memang diperlukan untuk tunjuk perbezaan tu ada dua. Yang lima tahun sebelum tu, that is before COVID. Yang COVID ni semua dia punya artikel hanya ada tahun 2020 dan 2021 je pun. Okay, so bila you bercakap pasal trend ni, selalu cari artikel yang terkini. Tapi pada masa yang sama, you still kena baca the older artikel to see what has changed before COVID and after COVID. Ha, itu itu dia punya cara macam mana nak cari artikel tu. I hope you know how to find artikel lah. Eh. Ya. Dah tua dia ni tak tahu cari artikel lagi jenuh. No? Ha, kamu boleh gunakan Google Scholar juga. Okay Google Scholar. Okay Atika Masara yes Atika Masara apa nak tanya silakan. Ah uh, doktor kan tadi doktor mention pasal trend ni kita kena ambil uh, latest ya. Kalau trend tu sebab tajuk saya sama dengan uh, lokasi tadi yang COVID impact on e-commerce trend. Ya. Yeah. Okay. Uh, kalau saya nak buat prediction tu boleh ke sebab uh, kan kadang diorang dah buat prediction for trend for upcoming years yang tu boleh include ke itu boleh include dia macam discussion. post covid post oh discussion ya sebab dekat situ kamu sekarang ni tengah review trend sebelum covid ya sebelum covid apa dia e-commerce punya keadaan Lepas tu oh. terjadinya COVID apa yang telah terjadi. Nah dalam discussion part tu kamu boleh mention the prediction. Sebab itu sebenarnya benda yang tak jadi lagi. So letakkan dalam oh. prediction tapi bridging elok-elok dalam discussion tu. So cerita yang pasal elemen-elemen penting. Uh, last kali the last paragraph tu sebab awak nampak itu bagus. Yang awak nak tulis paragraph tu sampai satu muka surat pun tak apa. So dalam, uh, dalam part tu kamu cerita. However, there are ample of proof that has predicted how uh, the e-commerce trend will be impacted further down the road post covid. Ah, uh, ceritalah. Kau jumpa apa tu? Cerita cerita cerita, cerita oh. banyak macam-macam. Okay? Um, so um. dalam conclude dalam conclusion ni, conclude macam tu juga, conclude yang discussion dan tadi dan highlight kata uh, maybe suggest for for future research uh, more focus should be done uh, or should be a uh, paid attention to the predicted Uh, trend that will occur In the near future due to This pandemic, ha, macam tu uh, Properly tie it up Bridging is very Important, supaya kamu tak ada, sebab tu saya tak bagi Skop kamu terlalu besar, bila skop terlalu Besar, susah nak bagi bridging tu Okay, macam kalau kat dalam production ha, Ada quality issue, dia akan tengok quality Pasal apa, quality supplier Oh, quality pasal incoming raw material, kita Buat report asing Kualiti dalam production disebabkan machine, kita buat report asing. Kualiti dalam uh, finish good disebabkan kesilapan operator, kita buat report asing. Macam tu. Di two scope dia masing-masing supaya dia tak lari macam So setiap satu report tu, dia handle parameter yang berkenaan sahaja. Okay? Atika? Atika Masara, you okay? Uh, okay doktor, faham hmm, jelas. Okay, So try uh, draft up uh, semua benda tu. Nanti bila tunjuk tu dia akan lagi, lagi clear lah mana yang nak betulkan dan sebagainya ya. Okay. So next one. Ada siapa lagi? Kita ada masa lagi ni? Ah uh, Luther. Saya Syawal. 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 Uh, okay. Saya agree kaca. Hmm. Ah uh, fokus dia uh, teknologi issue and challenge in producing local food for local market. Okay. Jadi, teknologi isu dengan challenges tu, challenges teknologi lah. Kalau kamu ni, kamu cakap pasal teknologi dalam agrikultur kan? Ha. Ah, so, dalam kamu punya apa, literature review nanti semua tu, oh, kamu mulakan, kamu punya, <coughs> kamu punya scope sebenarnya bermula daripada agrikultur. Okay. Sat dah, sat dah, saya punya, dah, pedih, sat. tadi panas. Okay, so kamu punya scope yang uh, kamu buka introduction dan juga literature review tu, kamu mulakan uh. benda tu dengan agriculture Itu yang first. Lepas tu Agriculture okay. scope besar dia. Sekarang kita kena kecilkan kan? Tadi yang macam uh. saya cerita kat casing tu. Mula-mula kita guna awan besar, lepas tu awan kecil. Finally effect nama dia. Lepas uh -huh. kita cakap pasal cerita agriculture, dalam tu ceritalah impact of agriculture kepada ekonomi Malaysia kepentingan agriculture bla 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 semua tu. Uh -huh. The next one you move on to agriculture and technology ataupun boleh tajuk dia technology technology in agriculture. Maksudnya tadi saya cakap saya kacau dia cakap betapa pentingnya agriculture bla bla semua tu. Now saya nak bercakap ni fokus dah, dah mula fokus dah. Sekarang saya nak bercakap tentang agriculture di dalam teknologi. So dekat Malaysia ni apa agriculture teknologi yang telah dikenal pasti, yang telah ditulis, yang telah dibuat research dan sebagainya. So list down dalam literature review tu list down satu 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 satu. satu. Okey. Lepas tu Daripada situ, dia mungkin awak jumpa 20 teknologi. Tapi apa top 5 ataupun top 3 uh, agriculture teknologi yang memang digunakan secara besar-besaran di Malaysia. Okay. Now move on kepada isu chat dan isu dan challenge. Macam yang tadi juga ah. isu dan challenge tu. Isu dan challenge ketika menggunakan agriculture teknologi dan isu and challenge kenapa people tak nak guna some of the technology. So ada dua topik besar dalam tu yang you boleh dua-dua letakkan di dalam you punya uh, artikel tersebut. So you address to issue, you address the challenge in uh, issue and challenge using the existing technology. Also ada setengah teknologi yang available tapi orang tak guna. Why? Ha itu lagi satu. So itu markah besar tu kalau awak boleh cari dan awak boleh bincangkan kenapa orang tak guna sesetengah educature teknologi ya eh. kalau berbandingkan Malaysia dengan Japan for example eh hmm, Japan di kawasan bahagian atas uh, apa tu uh, di bahagian atas uh, kepulauan besar dia satu-satu satu pulau dengan Tokyo tu tapi atas sekali ya eh. Uh, uh -huh. Dekat area itu adalah area yang memang uh, punya area. Macam Kedah ni lah kan. Kedah agaca. So apa yang terjadi adalah uh, satu masa dulu farmers kat situ miskin lah. Memang miskin lah. Kat mana, -mana pun asalnya farmers ni miskin. Tapi sekarang ni okay, farmers di area uh, apa nama area itu adalah antara yang terkaya di dunia. Kenapa dia boleh uh, berjaya sampai successful macam tu? Kerana dia mengaplikasikan agrikultur teknologi dalam dia punya pertanian. So once upon a time, uh, they were very poor, but because of agriculture technology, uh, they have managed to turn around conventional uh, agriculture practice to modern agriculture practice. Okay, are you okay hmm. with that? Ustaz nah. Uh, right. saat saya bagi you nama tempat. You can actually ah, uh, you can actually uh, Google about Ustaz saya bagi you terus you bagi saya uh, satu minit. Okay. Making and get Ah uh, Tokaido. Tokaido. Tokaido je Tokaido. Tokaido. Okay, sekejap. Alright, you nanti cari. Um, okay, saya saya letak kat sini eh. Hmm. Ini area, saya letak dekat chat ni. Nanti kau you boleh tak you tangkap bahasa ni. Obihiro, hero. Hobi hero. Okay. Ha. Ah. Ya, Obihiro hero tu. So, pergi tengok kat situ cerita pasal uh, hobi hero. Uh, dan macam mana. Apa teknologi mengubah lah uh, apa bagaimana teknologi mengubah konvensional hobby hero uh, mengubah konvensional uh, uh, apa orang kata mengubah konvensional uh, punya uh, agriculture practice uh, menjadi uh, sesuatu yang orang kata memang out of this world lah eh. dia berjaya uh, menghasilkan produk-produk Air uh, kaca yang sangat-sangat berkualiti tinggi Dan uh, Beside that Dia uh, sampai benda tu menjadi Tourist attraction sebab semua orang nak tahu Macam mana you buat, macam mana dia buat Macam mana you boleh uh, tanam padi uh, dalam keadaan yang banyak uh, apa dalam keadaan ada snow dan sebagainya. All those are all technology. Sebab tu lawak kan bila Malaysia kata oh padi ni bermusim boleh tanam dua kali setahun saja sebab tak ada air. Kan? <laughs> so it's very funny sebab kalau kat Jepun dia tak tunggu air hujan tu dia pakai air pipe je. So apa bezanya air pipe dekat Jepun dengan air pipe kat Malaysia ni? takkan Malaysia tak boleh buat the same thing you see those all about technology and how you implement it so orang-orang apa pengurusan operasi ni kena tahulah how how technology actually can change a lot of thing if you actually make the effort to to implement it so itu yang Jawa kena cari korek dan apa presentkan di dalam uh, artikel tersebut Alright, teknologi ni bukan maksudnya mesin saja. Kadang-kadang cara pengurusan kita sebab tu ada pengurusan teknologi tu. Dan oh. cara pengurusan saja. So it does not. Uh, dia Malaysia baru guna drone. Saya ingat ada kot dalam 2 tahun. Ah, oh, dia yeah. dia guna drone tu berpuluh tahun lah. Drone tu macam uh, tak apa-apa. <laughs> tak apa-apa pun bagi dia kan. Dia buat cheese pun yeah. macam selamba-selamba je buat cheese. Kita nak kena dikilang lah apa. Dia buat cheese uh, still lagi the one of the most expensive cheese. Siap ada halal dan sebagainya. So this are the thing yang kita nak kena tengok lah. How technology, apa, how technology in agriculture sector basically turn the poorest community to one of the richest community in uh, apa nama tu in Japan. Okay, Hewan? Okay, dah. Masih. Okay. Sama, sama kita tengok ni pula. Siapa tanya ni? Hmm, sekejap. Saya baca. Nor Izati. Doktor nak tanya macam tajuk saya COVID-19 effect effect on Malaysia food safety the key to maintaining food safety during the pandemic maknanya dekat introduction saya kena cakap tentang Malaysia food safety betul ah uh, lepas tu uh, kamu kena cakap pasal uh, Malaysia food safety kena sentuh pasal kita punya performance ya eh? performance dalam food safety ni uh, apa berapa banyak kes yang uh, apa keracunan dan sebagainya apa akta-akta dan undang-undang yang uh, govern food safety practice dekat Malaysia lepas tu awak kena fokuskan juga ini food safety ni when we talk about food from food producer ni banyak food pengilang food pun food producer tu yang dok memasak memasak tepi jalan uh, street food tu pun food juga so awak nak fokus apa saya cadangkan sebab ada orang buat food uh, street food saya cadangkan awak buat pasal food manufacturer So food manufacturer ni ada banyak case tak berkenaan dengan food safety. So daripada situ kalau ada uh, berasal daripada mana punca-punca masalah tu. So kalau waktu MCO ni uh, macam mana pula. Ataupun kalau kamu nak daring sikit instead of a uh, manufacturer kamu boleh ambil satu sub sektor yang sangat baru tapi famous waktu MCO which is homemade food orang yang duk buat buat benda kat rumah jual tu Home based industry Home based food industry So dia orang ni lah sebenarnya yang paling banyak sekali Case food safety sampai dia yang mati So during MCO Industry ni sangat-sangat Mencana Increase Why is increase? Sangat bertambah, ha, sangat berkembang Okay, uh, home based food ni uh, Food industry ni, waktu MCO tu Dia berkembang dengan pesatnya Ramai orang buat bisnes dari rumah uh, dan hantar dan sebagainya So, home uh, sampai kan uh, KKM telah mengadakan satu guideline oh, Carilah dalam Website, na. website untuk tengok Pasal food safety ni, ni saya letak kat sini Saya letak dekat chat tu FSQ FSQ KKM FSQ ni maksud eh eh bahasa campur. FSQ MOH. FSQ tu adalah food safety quality MOH uh, Ministry of Health. Okay? Ba. um, ah um, doktor, doktor dengar suara so, saya ya? Yeah, dengar. Um, tu macam literature review tu dia kena narrow kan daripada besar ke kecil kan? Maksudnya macam mm. tu kan? Hmm. Ah, uh, so maknanya saya kena cakap pasal Malaysia food safety dululah kan? Yeah, uh, kamu cakap dulu pasal Malaysia food sector sebelum safety tu tengok yeah. cakap dulu pasal Malaysia food sector so ada banyak dalam tu ada manufacturer ada retailer ada food uh, apa uh, apa tu ada food vendor uh, ada home based food uh, saya cadangkan kalau nak nak apa nak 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 nak, nak explore something yang menarik kalau uh, scope ni kepada Home Apa nama home base tu Home base food uh, producer tu Lepas tu cari akta dekat FSQ MOH tu Awak type je FSQ MOH Terus dia akan keluar website dia Masuk dalam tu uh, Awak nampak lah ada banyak akta baru terpaksa dibuat kat akta Dia guideline Guideline baru terpaksa dibuat Sebab banyak kes keracunan makanan Berpunca daripada uh, uh, MCO Kenapa saya cadangkan uh, home base food tu Sebab waktu MCO ni kan uh, kilang kebanyakannya tidak ter tidak ter ter ter, ter, ter terkesan uh, in terms of uh, food quality uh, MCO ke tak MCO ke dia start, uh, tetap maintain food safety system dia cuma kadang-kadang dia -kadang, not, not lucky tetapi kalau home base punya food safety ni dia home base bukannya kita boleh pergi tengok dia buat praktis tu macam mana tak tahu orang mati dah pun masuk hospital dah pun uh, that is why banyak benda yang you boleh tulis dalam you punya artikel tu daripada you baca dan dia you tak payah bergantung kepada artikel jurnal saja. you ada banyak kerata kereta akhbar bila you nampak kes yang disebut dekat uh, website eh KKM tu awak cut paste awak Google awak awak cap paste tu link tu awak Google case tu nanti akan keluar macam-macam berita dan sebagainya berkenaan dengan isu-isu tersebut so you from there you can write lah So, then bila dah kamu decide kata nak buat home base tu, cerita pasal home base. Lepas tu, ha, ini yang penting. Bridging yang paling last sekali sebelum masuk dalam uh, result tu. However, waktu dalam bridging paragraph last tu lah cerita, home base food tadi, berapa banyak incident-incident yang telah berlaku and how serious the incidents are. Macam tu. Then baru masuk dalam result tu. Hmm, Boleh? Boleh? Okay, eh? boleh boleh. cuba tengok, cuba dulu. Lepas tu nanti tanyalah kat mana nak improve dan sebagainya. Okay. Alright, thank you Rita. Okay Zati, alright. Anyone else? Hmm. Hmm? Siapa tu? Aidil. Aidil. Ya yeah, Aidil, Aidil Ikhmal. Saya nak tanya tentang saya punya tajuk How Malaysia Manufacturing Sector Respond During Pandemic, the 4.0. Hmm. So benda ni okay. saya ambil dia punya yang general je lah kan. Maksudnya apa yang um, apa ni manufacturing yang berlaku sewaktu pandemik. Maksudnya tak tak bukan uh, uh, yang tu idea. Uh, idea mulakan dengan general maksudnya mulakan dengan manufacturing sector kat Malaysia before the pandemic dengan after the pandemic apa yang berubah. Lepas tu during the pandemic tu kaitkan apa tu kena cerita pasal R4.0 Lepas tu, lepas cerita pasal IR 4.0, barulah cerita IR 4.0 dan juga manufacturing sector Last kali, kat literature review tu, kena fokus kepada IR 4.0 among manufacturer during the pandemic nah, Itu sebenarnya Oh, okay, okay Faham? Faham tak? Faham, Faham no? So okay. apa yang terjadi uh, sebab uh, sebelum pandemik pun ada manufacturing sector sebelum pandemik pun ada IR 4.0 tapi sebab ke pandemik tu apa jadi dengan IR 4.0 di kalangan manufacturer? Itu sebenarnya core awak. Okay baik. Hmm alright. Faham nah? tak? Hmm, try draft tengok macam ni dulu. Okay yang lain? Ada soalan lagi tak? Siapa lagi dalam chat box? Sekejap saya chat. So kalau tak ada apa-apa, uh, minggu depan hari Isnin jangan lupa uh, kita punya kelas akan jadi face to face balik. Okay, uh, kita boleh buat kelas kat dekat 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 dalam kita punya di, awak tahu kan di PC mana awak, awak punya kelas? Awak tahu tak? Tahu doktor. Ah, uh, di PC berapa? Tiga eh? Dia biasa dua. Dua, okay. Dua, doktor. Dua tepi tu je lah, okey. Okay, kita okay, ah. tengok macam macam, macam mana keadaan. Ah, uh, kalau kita ada, apa, nak selesa, uh, buat dalam tu pun boleh. Uh, dia panas pun macam mana pun, dah pukul dua setengah. So, kalau kita nak move keluar, kita akan duduk kat tepi-tepi, apa, kita ada meja kat luar tu. And then, we will, uh, I will open the class uh, for discussion. Yeah, you have, uh, you have, um, Uh, you have you you are allowed to ask anything and everything in regards to your article in regard to operation management during that time But we have finished off uh, the, the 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 content of uh, the syllabus sekarang kita fokus part Uh, apa kita punya assignment dan kita punya isu lamb saja so feel free untuk bawa assignment you feel free untuk bawa draft you and from time to time kita akan uh, buat uh, sedikit review uh, berkenaan dengan isu-isu semasa lah tapi akan jadi in relation to the isu lamb so i need you to start the isu lamb uh, as soon as possible baru lah kita boleh uh, kembangkan lagi the isu lamb punya scope tu Okay, so come to class. Jangan ada yang putih-putih next sebagainya. Cuma make sure you are healthy lah bila datang tu ya. Eh. So kalau ada uh, demam ke apa, it's okay. Kamu tak datang pun, kamu kena bagi tahu kat saya lah. Kata kamu tak sihat, you stay back. Yeah. Itu je cara kita nak boleh control supaya uh, semua orang in a safe condition. Boleh? Alright. Kalau tak ada apa-apa question lagi, I want, I'm going to stop the class now. And I will see you guys again uh, next Monday. So bawa lah semua benda yang awak ada nak tunjuk kat saya tu. Kita boleh tengok sekali. Doktor okay. saya belum scan. Ah, huh? boleh scan. Ha okey, sekejap. Okay, so with that, uh, yang dah setengah semua boleh boleh leave the class tinggal yang belum scan sekali sahaja. Okay, Assalamualaikum and good evening and stay safe. I'll see you guys again next week. Thank you so much, Doctor. Welcome. Thank you, Doctor. You're welcome. Thank you, Ruth.